Sebagai rakyat Malaysia, kita seharusnya bersyukur dengan nikmat yang telah kita kecapi melalui kemerdekaan negara kita. Segala keringat, darah dan air mata yang mengalir dari para pejuang kemerdekaan tanah air jangan kita lupakan. Begitu besar jasa mereka memastikan negara kita ini bebas dari cengkaman penjajah yang tamak dan rakus. Laungan keramat merdeka sebanyak 7 kali menjadi petanda tanah Melayu akhirnya berjaya mencapai kemerdekaan dari cengkaman penjajah. Ada yang mendefinisikan merdeka sebagai bebas dari sebarang penaklukan. Ada pula yang mengatakan kemerdekaan berkait dengan kedaulatan negara dan pentadbiran tanpa campur tangan pihak luar. Apa pula erti kemerdekaan bagi anda? Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-63. Merdeka! Bulan 8, 57. Merdeka, merdeka, tetaplah merdeka. Ia pasti.